Galdona Coffee. Galdona Coffee dengan Milo Galdona. Okey, ini bahan dia. Susu, nescafe, gula merah, yang itu. Dan untuk Milo, kita gunakan Milo lah. Milo dan omelet. Okey, tengok macam mana aku buat. Okey guys, mula-mula kita masukkan 6 sudu nescafe tu. Dua, tiga, empat, lima, enam. Ini tengok korang lah berapa orang kat rumah kan. Lepas tu gula merah 6 sudu, sama je macam Nescafe tadi. Tu 2 3 3. Oh wah. Tiga eh tadi. 4. Aduh, tak betul. 4. Terlebih. 5. 6. Okey. Dibuang lah. Lepas tu air panas 6 sudu. Eh, bukan kena ni. Pukul 2 3 4 5. Nah, betul kau kacau. Zoom, zoom kamera zoom ni. Okey, kacau. Kau sekolah ke tak? Kacau. Kacau rata-rata. Tu korang kena pakai hand mixer lah. Korang kena gunakan dia punya pelajar yang rendah dulu. Kacau sampai kembang. Ke sekolah ke tak? Ok guys, yang ni lah dia. Ukur dia yang kita dah pukul tadi. Supaya dia macam ni eh. So, sediakan gelas dengan batu, air, susu. Tuang dulu. Okay, lebih kurang macam ni. Tu korang letak atas dia. Oh, tu kau adjust sikit. Okay. Okay, ni untuk Milo. 1 2. Okay, 3 sudu Milo. Lepas tu korang kena letak gula.
tak dua cukup. Tu 3 6 manis. 2 3 gula 3 sudu. Lepas tu kau kena guna omelet. Overlet, omelet pula. Omelet tu telur. Lebih kurang tu sudu kot. Apa nama dia? Kacau. Tak air. Air panas. Tu 2 3 4 kacau. Kau kena kacau lah. Kau kena pakai mixer. Okay, kau dah pukul kembang sini. Sediakan gelas. Gelas dengan ais. Kau letak susu. Okay. Tu korang kaut. Yang ni. Okay, yang letak atas ni. Kau jangan letak susu banyak sangat, dah melimpah dah tu. Boleh ni eh. Okay, kita test yang Milo punya. Tu dah murah nak melimpah hari ni. Kisah yang lelaki buat kerja pun. Oh, macam masker Milo kan. Ni aku rasa korang kena kacau dulu lah. Okay guys, video sampai sini. Jumpa di video akan datang. Assalamualaikum.